Oh, buat apa tu? Tak jumpi. Tak jumpi. Ha, lalang saya ada gaji ni. Ha, ni lah. Duit 6 kaun tak awak. Ni je? Ha, tu je lah. Ini kalau saya keluar, saya dah habis tambak, dapat berapa je? Ha, saya cuma ada yang tu je untuk awak. Nanti saya cari lagi. Sikit sangat lah ni. Apa awak ni? Mana yang lebih-lebih tu? Takkan ini je bagi saya? Saya dah simpan dah untuk bayar rumah, bayar api, bayar air, kereta kita lagi. Awak ni sikit sangat. Ingat cukup pun macam ni. Tak? Wak, wak. Saya nak pergi kerja ni. Pergi je lah. Tak nak salam ke? Pergi je lah. Pergi lah. Kenapa? Kain kat bawah tak angkat lagi. Kenapa tak nak angkat? Saya baru je nak lihat awak. Nak lelap kejap. Bilik ni baru je saya kemas tadi. Habis sudah selesai kemas. Awak pergilah angkat kain awak kamu tu. Kain awak yang banyak kat bawah tu tau. Nah, yelah, jadilah saya buat. Buat eh? Awak? Ya? Yeah. Bosan nak aku tu? Bila? Sekarang. Boleh, boleh. Nak keluar jalan nak? Janji, okey? Ah, boleh, boleh. Saya siap-siap. Okey, boleh. Hai isteriku yang ku cintai, aku berazam nak bawa kau pergi umrah pada satu hari nanti. Awak ni sikit sangat. Ingat cukup pun macam ni. Tak? Kenapa? Kain kat bawah tak angkat lagi. Kenapa tak nak angkat? Saya baru je nak lihat awak. Nak lelap. Tak nak salam ke?